menakhirkan penghargaan kepada Sri Sina, Presiden Sri Lanka, atas undangan bagi saya mengadakan lawatan resmi ke Sri Lanka, yang merupakan lawatan pertama bagi saya sejak menyandang jawatan sebagai Perdana Menteri. Walaupun saya telah hadir di sini atas urusan cogem, tapi ini lawatan resmi yang pertama. Selain daripada itu, saya juga nak mengucapkan terima kasih di atas layanan yang begitu baik dan layanan yang bersifat high level diterbitkan oleh Kerajaan Sri Lanka kepada saya dan ahli-ahli rombongan. Dan lawatan ini telah bermula pada pagi tadi dengan sambutan resmi di pejabat Presiden, diikuti dengan perbincangan empat mata ataupun perbincangan secara terhad dengan Presiden, dan juga rundingan bilateral antara kedua-dua delegasi. Antara perkara yang menjadi fokus dalam perbincangan tersebut meliputi komitmen yang telah diulangi semula bagi Malaysia dan Sri Lanka untuk memuktamadkan rundingan FTA, Free Trade Agreement, yang telah pun dipersetujui dalam lawatan resmi Presiden Sri Lanka ke Malaysia, dan beliau berharap bahawa perkara ini dapat diteruskan rundingan sehingga ianya dapat diutamakan. Saya telah mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Sri Lanka di atas segala peluang dan layanan yang diberikan kepada syarikat-syarikat Malaysia, dan saya juga telah memaklumkan pada Presiden Sri Sina upayaan kita dalam bidang-bidang tertentu yang sudah pun diiktiraf. Jadi, Malaysia mempunyai kepakaran dan kemampuan yang meliputi pelbagai bidang dan sektor, dan ini memberi kita peluang yang lebih baik untuk kita menyertai dalam pembangunan ekonomi di Sri Lanka. Saya telah diundang untuk menghadiri jamuan makan tengah hari sekaligus mengadakan perbincangan, iaitu working lunch oleh Perdana Menteri Sri Lanka TYT Ranil Wickremesinghe. Perbincangan ini lebih menumpu kepada beberapa tindakan susulan, dan saya juga telah menjemput Perdana Menteri Sri Lanka untuk melawat Malaysia.